Chắc ở đây là người lý này. Ủa, không phải đi cả. Không đại không rủ mình đại không rõ chăm ra chứ. Đi trái lắm ông cu. Nằm lại nghỉ ư. Mình cho ông cu. Không phải cả ư. Đi, bây giờ yêu luôn. Ok, bây giờ. Ghi. Giờ bây giờ bạn sẽ đi ra này. Tak lah. Okey. Baik. Kita dua jadah dah. Disclaimer. Semua watak yang muncul dalam projek ini adalah rekaan semata-mata. Apa-apa persamaan dengan orang yang sebenar hidup dan mati adalah kebetulan sahaja. Eh. Tanya ni. Tanya dia. Mana ada jual lori? Lori? Oh. Pak Pung tanya aku. Ada hoi kapo susahnya sini bukan tanya hoi kapo tadi kata tanya Syukri ah Syukri tahu bak lori sebab kin nak lori ni kena jual ayam mak mugu sebab kin mula jual mak mugu ke nak ambil ayam 5000 ekor mu nak bodi mu nak buat lori tu mati nak atau ke mak mugu oh nak atau ke mak mugu dah sebab ada promosi ni limon ni 7000 boleh sebab sebab esok lelah ni gini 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 sebelum tu nak tanya mak mugu tu kenapa mak mugu nak mak mugu ni ada ayam promosi Mak Mugu. Lepas tu dia jual ayam. Ha. Ayam mah ke? Bukan ayam mah. Ayam segar. Ayam segar. Ayam proses ni. Eh, bukan Mak Mugu. Dah. Ha. MG ke Omak ke kenapa? Pasar Raya dia? Pasar Raya bukan Mak Mugu. Ada? Pasar Raya MG ke Omak. Ah, mu. Wak pening itulah. Oh, kedam mah tu Mak Mugu nyu. Aku pening Mak Mugu, Mak Mugu. Aku rasa Mak Mugu. Lajo ah, nak psycho sikit nak faham ke dah. Alah. Lepas tu nak cari benda lori? No, lori lah nak kena nak buat ni ni. Nak angkat ayang? Nak angkat ayang ni. Sebab ada promosi hari ni lah. Lepas tu barang semua promosi sayur ada promosi. Hari ni? Ya start bila promosi? Start 5. 5? 6. 5, 6, 7. Haa, esok dah last ni. Eh. Ini 9 bulan lah. Dia jual ayang lah? Haa. Apa ya? Berapa ya ayang dia jual? Ayang 5 ya seko. 5? Ni? Ni? 5 ya seko. Ayang tak masuk akar ke mana. Tak masuk? Tak masuk. Tak masuk akar? Tapi, hal tu tak apa lagi. Haa. Sayur RM1 satu ikat. RM1 sekikat? Haa. Nak akar ayang ni? Nak akar ayang? Akar ayang jatuh ke? Kata ni pasal raya MJ Kumak di Kemamang tu. Kemamang? Mau sebut Kemamang tu kau kuasa mana? Kemamang ni kuasa aku. Mana panggil ni? Bandar Putera bukan? Aku aja dengar Bandar Putera. Ha, Bandar Putera. Halo. Bandar Putera. Pasal lori. Lori cepatlah. Awang seberang. Awang seberang? Dia biasa jual lori. Awas berang, awas berang, awas berang. Lori atu dia jual. Lori Toyo. Lori pasir. Lori lari. Dia jual juga. Macam-macam lori pun dia jual. Tapi lori tu orang comel ke tak? Pasal comel ke tak comel tu, kena pergi tengok. Okay, main nombor. Okey, nombor dia 0134568910. 0134678910. 2345678910. 123. Salah tu. Bukan 1 2 3. 2345678910. 8910. 11 12 13 14 15 16 17. Banyak mana lah nombor. Jadi memang pakai banyak nombor. Nombor telefon ko, nombor bil rumah ko, nombor salipah. Nombor ni, nombor topak. Nombor salipah. Nombor salipah. Ha. Okey. Ha, okey. 11 okay. 17. Ha. Asih. Okey, awas baya. Okey, baik. Sih. Sih dah lapar dah otak gitu. Sih dah lapar dah otak. Bijak sangat. Dah. Muka lah dia. Okey. Ha. Apa? Terima kasih banyak dah. Aku lagi mutuh ini. Oh, tak apalah. Tak apalah, mari dah lori janji boleh hantar ya. Dah hantar dia bagi MJ Kumak. Okey, baiklah. Baik ya. Eh, terima kasih. Okey. Salam ni. Okey, terima kasih. Gila. Ah. Okey. Kuat, kuat. Wah, lori ni dah nak jual. Ha, ni blosa ni. Blosa. Dah apa? Taki-taki ke apa pakai ni? Taki set. Pah, keru. Keru.
Kurebak. Kurebak. Dia hadap lori ni. Laju ke? Main sprint dah ke? Main dah ke badok. Aku lawan ESA. Lagi? Titik auto. Lagi? Tiwasa. Lagi? Aku siapa api? Pasal bit apa iti? 400 liter. Berapa iti? 400 liter apa iti? Berapa iti? Mason. 5.9. 5.9. 400. Menang ke kalah? Tak menang. 400 liter, 5.9? Ya. Allah. Patutlah. Kalah ESA apa. 400 liter, 5.9. Tapi, dia lembu aku lagi. Ya. Dia lembu aku lagi. Lembu aku pakai tebu oleh peruk ni. Lembu pun apa yang akan? 3.9 second. Bagi dalam 20. Bagi dalam 20. Tahu tak? Bagi tu. Dia ambil mereka. Mereka syarikat. Lembu ada benda tu. Lembu tu kena bagi. Mungkin bagi cahaya dia bagi kahwin. Dah ayat nampak monyok belakang rumah jejah. Bagi tidak banyak. Ada lori ni je. Bukan lori mu, lori aku. Oh, lori mu pun tak tu. Aku hari ni nak main beli tu. Tapi, cara dah. Tapi aku saya lembu aku lagi. Lembu aku ni mereka syarikat aku beli. Iya tak mu. Macam tawuk lah. Tak ada buat pelawuk sini. Dia tak ada buat pelawuk sini. Sini tak ada buat pelawuk. Aku nak kabar kamu. Kabar kau? Aku main kau badok. Aku faham, Bri. Kita terlalu dua kan? Lembu dengan lori. Tak kira kamu pakai terubu pun. Tak, kau pakai terubu dok pun. Kira pakai yang kot, yang kenyak, yang topa. Kau tak kira. Aku pakai yang Tamiya. Ikut Tamiya. Kau tak lah pihak. Aku gapa kau ikut, ya. Ikut ke mana? Tapi nak ajuk. Gediri ke? Memang gediri. Faham ya kata nak gediri? Nak ikut ni? Saya nak tanya je. Nak tanya. Nak tanya. Tanya. Nak tanya. Tak saya dengar. Dengar. Lari ni pakai keng ke apa ni? Bekok keng. Bekok keng. Timing ke apa? Temperature. Bodoh lah nak pakai temperature ni. Apalah. Nanti kita terlalu di Go Badok ni. Apa Go Badok? Dia terlalu Go Badok. Apa? Kita terlalu lari nak beli ni. Boleh asing ke? Ya, asing. Tapi nak jual ke lari ni? Apa nak jual? Ekor ke apa pakai? Ekor topa. Sik. Sik ke apa pakai? Sik tak minyak. Sik tak minyak. Minyak? Minyak gah? Minyak gah. Oh, bukan minyak DC? Gah, minyak gah. Minyak gah. Bukan minyak DC dah? Bukan. Oh, bukan. Oh, dah lah. Dia nak jual ke tak lagi ni? Nak. Berapa? Berapa ni? Nak jual berapa ni? Nak jual berapa? Nak jual berapa ratus? 800 ribu? Oh. Ada duit tak? Tak ada pula. Kau sakat saja. Rombok lah. Tanya. Berapa nak tombok aku pula? Aku backing. Backing mana? Haa, cuba muka backing macam mana? Oh. Ini tu? Oh. Oh, muka backing tu. Dia ada cium minat lagi ni? Ada lah. Ya. Ada cium minat? Ada lah. Cium, mana cium minat ada ni? Dapak lah. Buah hujan apa. Mana? Tu, halimun lah. Halimun nak kam dia? Agak lembu. Nak pelawak kak? Dok, bukan. Gini nak cerita dia. Lori ni kita nak beli sebab kita boleh projek dengan mak mungku. Lepas tu kita nak akak ayang lah, wang. Tahu nak akak ayang ni. Ayang ni nak dimuang berikut. Sebab kita nak gatah ni. Sebab esok ada promosi lah tadi mak mungku di Nunu, di Kemama tu. Ha, kita nak atas ayang lah esok ni. Oh, gitu pulak. Oh, wang tolong lah, wang. Tas pun lah. Oh, berapa? Aku tas pun kamu. Berapa nak? RM20,000. Mana nak bagi kau? Ha, cuba tulis. Nak jual tak lori ni? Oh, nak jual? Nak jual? Berapa mu nak jual? Awak nak jual apa lagi ni? Mu tu nak jual berapa? RM30,000. Mahal! Hari tu aku beli RM50. RM50 apa? RM50,000. Apa awak nak jual RM1,000? RM30. Nak main RM30, RM50. Jadi RM80,000 lah. Nak beli apa? Pak, nak balik tu ni, ujian. Tak apa sekarang. Berapa? Yang baik kamu berapa? 6621. 6621. 4421. 4421. 4429. 4429. Oh. Okey. Oh, masuk tak? Ah, masuk dah. Clear eh? Bank awak booking dah. Bank ni awak booking dah? Oh. Amuk ke golo buah legon dengan jual alik Thailand. Balik tu. Ha, cakap Thailand kali kan? Oh, apa nikah? Ha, kau mulai kau baru main dai kau pro jam rata. Ha. Ini tak lawan aku. Nak mulai ni je. Ini jom pun ku. Kau pain ke? Balik dulu. Okey, baik.
Okey. Jumpa dia masuk dia sini. Tak tahu. Okey. Baik. Kita dua aja tahu dah. Okey. Dah gini masuk. Suwi. Suwi. Ah, suwi lagi. Oh, main nak beli dah tu. Pasal ni tak ada. Oh, nak main tengok tu. Dah steering ke apa pakai? Steering romo. Mai suwi nak beli ni. Ah, mana boleh. Bobo. Oh, nak main tengok hari ni. Tumbuk ah, sudah. Ngelah golok-golok. Luar sungguh dah. Tuan. Lagi balik tu. Ipuk pun dia balik dulu. Balik. Ipuk pun dia balik. Lagi balik. Habislah 50,000. Okey balik. Jadi begitu. Tak mau nikah, mik kok mai kuah. Balik mung. Mau semua semua. Kau kian, kau semua yang semua. Kau, kau sulah, kau sulah, kau sulah. Huh, balik.